Assalamualaikum, saya Zaleha dari Smil Art Channel. Kali ini saya santai-santai nak berkongsi tentang penjimatan dalam berbelanja. Bagi saya, seelok-eloknya jika bagi anda di luar sana yang sudah berumah tangga dan juga mempunyai keluarga, seeloknya kita sebagai pasangan hendaklah kita berbincang tentang belanja dan bajet-bajet ya yang telah saya kongsikan dalam video sebelum ni. Okey, kali ini tips yang baik untuk kita dalam berjimat dalam belanja ialah bila kita belajar tentang psikologi ya, ataupun agama lah, bila kita sebut wanita dengan lelaki, bila kita bandingkan, nafsu wanita adalah 9 dan nafsu lelaki adalah 1. Jadi sebenarnya lelaki adalah merupakan orang yang sangat sesuai untuk ke pasar. Begitulah caranya ya. Jika sekarang kita wanita, kita bekerja dan kita ada punca pendapatan sendiri. Jadi wanita mempunyai 9 nafsu. Bila kita ke pasar, kita bawa duit. Jika kita buta belanja, kita tak tahu simpanan apa semua, kita tahu janji bawa duit, kalau awal bulan duit bawa banyak, pergi ke kedai banyaklah kita bawa kan, berbanding dengan hujung bulan, sebab kita tidak membuat bajet yang secara teratur. Bila wanita pergi ke pasar, memang kadang-kadang kita ada senarai, kadang-kadang kita tak ada senarai. Ini yang berlaku pada diri saya lah kan. Bila kita ke pasar, kita nak beli keperluan dapur, tapi akhirnya kita sorong troli yang sepatutnya sikit. Bila kita pergi ke kaunter bayaran, berapa banyak? Saya rasa anda di luar sana pun sama juga. Kita akan sorong troli sehingga penuh troli. Entah apa-apa yang kita ambil, yang tak ada. Kalau anda yang buat senarai pun, yang tak ada dalam senarai pun kita ambil. Sebab wanita, kita nak kan. Jadi kenapa kita jadi begitu, saya akan bincangkan dalam pengaruh kita punya pemikiran dalam berbelanja. Tapi kali ini yang penting adalah lelaki merupakan insan yang terbaik untuk pergi ke pasar. Kerana dia bila dia memberi tumpuan kepada satu perkara ya, dia fokus kepada satu perkara. Saya baca buku dalam The Power of the Female Brain, mengatakan yang perempuan ni, kita punya kotak-kotak di antara sambungan ni, dia punya wire tu macam hair wire, sambung antara kotak masalah, kotak kerja, kotak belanja, kotak anak-anak, jadi bersambung. Tak sama dengan kaum lelaki. Kaum lelaki, bila dia fokus satu perkara, dia akan fokus kepada satu perkara tu. Kelebihan dekat situ kaum lelaki. Tapi walaupun kita kaum perempuan, otak kita berserabut kan, bersambung wire antara bahagian otak tu. Kelebihan kita boleh melakukan multitask. Contohnya bila kita kat dapur kan, kita boleh masak, dalam masak yang sama kita boleh basuh pinggan, kita boleh bersihkan, kita boleh sapu rumah, kita boleh kemas rumah, tu dalam waktu yang sama. Tapi kalau lelaki, dia hanya fokus kepada satu perkara. Kalau masak sajalah kan. Kalau basuh pinggan saja. So dia hanya fokus satu perkara. Itu kebaikannya bila lelaki ke pasar, dia akan fokus kepada perkara yang dia dah set dekat mind dia. Kalau mereka ke pasar untuk beli ayam, sayur ataupun beberapa perkara yang lain, dia akan balik dengan perkara tu, dengan bahan-bahan tu. Tidak sama dengan kita kaum wanita. Kita bawa bajet untuk beli barang, tapi berakhir dengan entah apa-apa yang kita sorong balik. So lelaki merupakan kaum yang terbaik lah untuk ke pasar. Tapi bagaimana pula penerimaan kita orang Melayu? Sebab kita dah didedahkan ya
yang pergi ke pasar beli lauk adalah orang perempuan, bukannya orang lelaki. Sebenarnya itu salah. Kalau saya kerja kat Arab Saudi kan, yang saya jumpa rata-rata 80% lah pagi kalau saya pergi ke supermarket dengan kawan-kawan, rata-rata lelaki dengan kertas ataupun dengan telefon kan, nak beli tomato berapa apa semua, kadang-kadang cakap kam tomato, kam apa semua barang-barang yang nak dibeli. Jadi rata-rata orang yang pergi yang membeli barang dapur dekat Saudi adalah orang lelaki. Tak jumpa orang perempuan. Memang suka nak jumpa. Yang perempuan adalah orang bangsa asing. Yalah, macam Malaysia, Filipin kan, Westerner. So mereka ni adalah wanita yang pergi ke supermarket untuk beli barang dapur. So saya rasa itu sahaja perkongsian kali ini ya. Seeloknya kita secara terbuka lah, jangan ikut orang kata budaya sangat kan. Kalau ikut kan kata salah dalam Islam, ikutkan orang lelaki lah ya. Secara seharusnya kan pergi ke pasar, bukannya orang wanita. Dan jika anda kata saya hanya sembang, alah hipokrit lah dia ni. Sembang boleh lah buat, tak buat pun. Saya apa sahaja yang saya kongsi dalam video saya dah lakukan. Dan bila bercerita tentang beli barang dapur apa, memang suami saya yang beli, yang memang dia pergi ke pasar. Sebab dia tahu kalau dia bawa saya pergi ke supermarket, mata saya akan pandang entah apa-apa, saya akan ambil. Jadi kalau bajet dalam 200, kalau dia bawa saya, memang tak tahu lah, dah lari lah, terpaksalah tolak-tolak barang dekat kaunter bayaran. Sebab saya akan pergi cukup je, saya akan ambil. Sepatutnya katalah beli ikan dengan sayur. Kalau saya nampak udang besar-besar kan, saya rasa geramnya, saya tak kira. Saya ambil plastik, saya pergi isi je udang dalam plastik tu, tak pening kepala dia. Jadi yang pergi ke pasar adalah suami saya. Kalau tanya saya berapa sekilo ayam, saya tak boleh jawab. So cili ke sayur ke beli barang dapur, hari raya, keperluan raya, bahan makanan, barang dapur adalah suami saya yang pergi beli, bukan saya. Sebab saya kelemahannya kat situ. Jadi saya rasa itu saja perkongsian jujur daripada saya ya. Jika anda berniat untuk melakukan penjibatan dalam berbelanja, kerana jika kita jimat belanja, jadi lebihan wang untuk kita khususkan dalam bahagian-bahagian lain itu adalah lebih. Sila tengok video saya yang sebelum ni lah, tentang dana-dana yang macam-macam dana tu. Saya rasa itu saja kali ini. Assalamualaikum.